Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Ketua Penerangan Bersatu iaitu Wan Saiful Wan Jan tak boleh anggap yang semua rakyat ni bodoh. Ia patut sedar yang rakyat sudah tahu menilai pemimpin dan juga menilai kerajaan. Semalam pada 28 hari bulan Disember, Wan Saiful menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim menggantikan Menteri Hal Ehwal Ekonomi iaitu Rafizi Ramli yang ia kata angkuh dan tidak kompeten. Tapi saya nak tanya anda, Wan Saiful tu siapa nak nasihatkan Perdana Menteri Anwar? Lagipun, kalau anda bandingkan prestasi kedua-dua mereka ni iaitu Rafizi dan Wan Saiful, anda fikir ya, yang mana satu lebih cekap, lebih kompeten dan boleh dipercayai? Tak payah nak guna banyak contoh untuk Wan Saiful. Kita guna 3 saja. Yang pertama, kita ambil contoh Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional iaitu PTN dan peranan Wan Saiful sebagai pengerusi di sana. Apa dia kejayaan Wan Saiful di PTN? Contoh yang kedua, kita guna Wan Saiful dalam Perikatan Nasional PN di bawah kepimpinan Mahyadin Yassin. Dan yang ketiga, kita dengar pendapatnya tentang sidang Parlimen baru-baru ini. Jadi, nombor 1, kesilapan Wan Saiful yang pertama ialah bila ia tuduh Rafizi tidak kompeten. Mungkin Wan Saiful sudah lupa peranannya sebagai pengerusi dalam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTN. Pendapat sendiri Wan Saiful tentang prestasinya sebagai pengerusi berlainan dari pendapat kaki tangan PTN tentang dirinya sendiri. Kalau kita dengar pendapat beberapa kaki tangan dan bekas ahli perbadanan, mereka kata yang Wan Saiful seorang yang angkuh. Nombor 2, bukan saja Wan Saiful didakwa tidak kompeten, tetapi ia didakwa suka cakap besar dan bangga tentang pencapaiannya dalam PTN. Pada Julai 2022, seorang ahli bekas perbadanan iaitu Johan Jaafar kata yang ia tidak setuju dengan beberapa pendapat Wan Saiful. Johan kata yang prestasi paling cemerlang PTN adalah pada tahun-tahun sebelum Wan Saiful jadi pengerusi. Dan semua ini bertentangan dengan apa yang Wan Saiful telah beritahu kami. Wan Saiful berpendapat yang Wan Saiful telah beritahu pihak media yang ia bangga dengan rekod yang ia capai sebagai pengerusi selama 4 tahun. Jadi kan, kalau ia betul prestasinya amat cemerlang, mengapa kontrak perkhidmatan Wan Saiful sebagai pengerusi PTN tidak disambungkan setelah kontraknya tamat pada 17 Jun tahun ini. Yang ketiga, satu lagi perkara yang Johan bagi tahu kita ialah pasukan petugas PTN dengan sokongan anggota lembaganya telah mengendalikan semua perkara yang dikatakan oleh Wan Saiful adalah hasil karyanya. Jadi mengapa Wan Saiful tidak berterus terang dengan kami? Johan kata yang perkara-perkara yang dicapai oleh pasukan petugas PTN sendiri. Dan ini termasuk penekanan terhadap tabungan, the emphasis on savings, dan juga langkah proaktif untuk memulihkan hutang daripada
meminjam. That is the debt recovery from the borrowers. Jadi Wan Saiful, macam mana ni? Apa orang kata ya? Lembu punya susu, sapi dapat nama. Yang keempat, Johan juga kata yang ramai kaki tangan PTN tidak ngam dengan Wan Saiful. Dia kata Johan ceritakan tentang semangat rendah di PTN, low motivation, ketika Wan Saiful jadi pengerusi. Tetapi kalau kita dengar borak-torak Wan Saiful, semua orang suka padanya. Yang kelima, Johan sendiri telah letak jawatan dari lembaga PTN selepas ia menghadiri satu saja, one only, meeting yang dipengerusikan oleh Wan Saiful. Jadi ini kan beritahu kita yang Wan Saiful tidak digemari. Jadi mesti ada sebab-sebab yang tertentu untuk membuat veteran ahli perbadanan PTN letak jawatan begitu saja. Bukan saja ia political appointee, tapi ia juga tidak kompeten, Wan Saiful ni. Yang enam, Johan kata yang PTN telah mencatatkan jumlah pengumpulan hutang tertinggi dalam sejarah penubuhannya pada tahun 2017 apabila institusi itu berjaya mengumpul sejumlah 3.8 bilion ringgit. Tetapi kita tengok ya cara bagaimana Wan Saiful suka putar belik kenyataan PTN tu. Bila ia menemui pihak media apabila kontraknya tidak disambung, pengumpulan deposit tahunan perbadanan adalah sekitar 700 juta ringgit, tetapi ini telah meningkat ke 4 bilion ringgit setahun every year selepas 4 tahun. Jadi Wan Saiful telah guna butir keterangan PTN ini untuk mengelirukan orang lain dan katakan yang ia telah berjaya kumpulkan 4 bilion ringgit. Yang ketujuh, satu lagi Johan kata ialah yang Wan Saiful tidak memahami budaya PTN. Ia tidak menunjuk sikap profesionalisme yang tinggi dan ia juga tidak ada komitmen yang tinggi. Yang nombor ke-8, satu lagi ialah cara Wan Saiful telah menghina mereka di perbadanan PTN ini. Wan Saiful kata yang pegawai, dia mendakwa yang pegawai atasan PTN yang terdiri dari mereka yang lama berkhidmat, kononnya tidak membawa budaya kerja yang baharu ataupun disiplin organisasi baharu. Wan Saiful seorang yang tak pandai berdiplomasi, tidak tahu cara nak buat orang penuh komitmen ataupun menggalakkan orang bekerja sebagai satu pasukan, as one team. Dan ia tidak bertanggungjawab bila dia menghina pekerja PTN secara ini. Ramai orang juga dakwa yang Wan Saiful menggunakan PTN sebagai alat untuk mempromosikan dirinya dan juga agenda politiknya. Contoh yang kedua ialah Wan Saiful dalam pentadbiran pintu belakang Mahidin Yassin. Semalam, Wan Saiful tuduh Kerajaan Harapan tidak membantu rakyat tanpa mengira fahaman politik. Dan ia juga kata yang semasa Mahidin Yassin dan Perikatan Nasional memegang kuasa, Mahidin dan Perikatan Nasional menjaga kebajikan semua rakyat. Ia kata, tak kira PN atau PH, semua kita bantu. Itulah beza kerajaan PN yang adil dan PHBN yang angkuh dan tidak kompeten. Jadi, Wan Saiful berpendapat yang PN itu
Perikatan Nasional adil, membantu semua orang. Dan kerajaan, ia kata kerajaan Perpaduan Harapan dan Barisan Nasional yang tidak adil dan yang sangat angkuh. Tapi kan Wan Saiful ni mudah lupa ke? Bukan ke bajet Mahidin Yassin yang tumpuannya terutama sekali untuk Bumiputra saja. Jadi, siapa yang kuat ambil kira secara politik? Dan contoh yang ketiga ialah bila ia bimbang, Wan Saiful bimbang tentang masa depan politik di Malaysia kerana kelakuan ahli politik, ahli parlimen Pakatan Harapan dalam parlimen. Dalam Facebooknya, Wan Saiful kata ia terkejut oleh jeritan dan orang yang berteriak oleh beberapa ahli parlimen harapan semasa parlimen bersidang pada 19 Disember. Ia merujuk pada perlawanan menjerit di Dewan Rakyat antara Syahidan Kasim, Perikatan Nasional Arau dan juga ahli politik harapan. Tapi kita nak tanya masa dulu bila orang macam Syahidan Kasim ataupun beberapa ahli politik dari PAS dan UMNO Baru yang menjerit-jerit dengan kenyataan seksismenya, ageismenya dan rasisme mereka, ada tak Wan Saiful komen? Jadi kita tanya sekali lagi, siapa yang angkuh? Rafizi atau Wan Saiful? Siapa yang kompeten? Rafizi atau Wan Saiful? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.